kita tengok uh, untuk di bawah tajuk binomial binomial expansion kan binomial expansion dia ada dua formula kita tengok soalan dia kalau katakan soalan dia x tambah 3 kuasa integer positif ataupun positif integer maksud dia n element of positive integer Okay. Ha, kalau jumpa kuasa yang macam ni ataupun kita jumpa soalan kuasa 20, kuasa 30, kuasa 15 maknanya kuasa integer positif. Okay. Maka kita mesti guna formula NCR. Ini kita akan gunakan formula contohnya A plus B to the power of N. Kita mesti guna formula ni. Okay. Yang pertama tu sepatutnya dia mesti start dengan NC0. Tapi kalau kita nak mudah yang pertama ni terus A to the power of N plus N C1. Kemudian kita akan gunakan first term to the power of N minus 1. And then B to the power of 1. Maksudnya yang ini kuasa ni dia refer pada N tolak 1. Yang B ni pula second term refer pada ni. Nombor yang kita dapat. Kemudian teruskan. Teruskan sampai katakan saya teruskan lagi ni. A terupa of N minus 2, B terupa of 2. Katakan saya terus lagi. N C 3, A terupa of N minus 3, B terupa of 3. Okay? hmm, Ataupun kita nampak pattern dia macam inilah. Uh, pattern dia, kalau kita nak senang ingat, kan? dia bentuk dia adalah C A B. Maksudnya bila kita nak expand tu, kita mesti bermula dengan N C R. Nah, ikutlah kita berada di mana. Kalau katakan kita berada kat sini, so N C3. Kemudian second term ni, A, A A. to the power of N minus 3. Kemudian yang B ni pula refer pada yang di bawah. Maksudnya bentuk dia lah C A B. Sampailah ke hujung dia. Kalau kita expand sampai kita jumpa, di hujung ni atas dan bawah dia sama. N C N. N C N. Bila kita jumpa atas dan bawah dia sama, tak payah guna N C N lagi dah. Terus kita ambil B to the power of N. Okay. maksud dia kalau kita nak mudah. Yang pertama ni tak payah guna NCR. Yang last pun sama. Tak payah guna NCR. Okay. Ha, ini formula ni kita akan gunakan. Kalau uh, kita punya kuasa kurungan tu. Element of positive integer. Mesti guna formula ni. Maksudnya kalau kita jumpa soalan, suruh expand. So kita gunalah formula ni. Biasanya kalau kuasa yang tinggi macam 10, kuasa 15, kuasa 20, biasanya kalau kita nak expand, kalau nak ikutkan, kalau kata katakan kuasa 10, maka kita kena expand sampai ada 11 sebutan. Kalau kuasa 20, kita kena expand sampai 21 sebutan. Okey, tetapi biasanya soalan kalau kuasa dia tinggi, soalan akan sebut kita kena expand sampai berapa sebutan? Mungkin tiga sebutan pertama, mungkin empat sebutan pertama. Soalan akan letakkan syarat supaya kita tak expand sampai habis. Okey. Ini soalan yang pertama. Kadang-kadang soalan, soalan yang sama dia kuasa dia positif. Positif integer. Tetapi soalan bukan nak suruh expand. Dia nak uh, satu sebutan je. Okey, ha, kalau kita jumpa soalan yang macam tu, maka kita akan gunakan formula yang satu lagi. Yang formula yang pertama ni kalau kita nak expand. Nanti akan ada soalan yang berikutnya. Dia nak satu sebutan je. Tak kisahlah daripada 10 ni, mungkin dia tanya T5 berapa? Ataupun T8 berapa? Dia nak satu sebutan je. Bila jumpa soalan yang macam tu, kita guna satu lagi formula. TR equals to NCR minus 1. Kemudian first term. N tolak R tambah 1. Kemudian B to the power of R. Konsep dia sama. CAB. CAB. Kamu guna apa yang depan ni je. Kalau kamu guna TR, maka kita akan ambil n cr 1. Satu lagi formula kalau kita guna tr 1. Ini dalam takoya ada. tr 1. Formula yang kedua. Maka kat sini kita akan gunakan n cr. Okey, jadi pilihlah kamu nak guna formula yang mana satu. Okay, tapi yang yang ini sama. cab. Untuk yang a ni maksudnya kita tengok. Kalau katakan kita ada yang ni. So yang atas ni tolak yang bawah. So dapat yang ni. Kemudian untuk second term kita hanya refer pada yang ini je. So ini R minus 1. Okay. So nanti akan ada dua bentuk soalan lah. Yang pertama mungkin suruh expand sampai habis ataupun sebahagian. Soalan yang kedua mungkin dia nak satu sebutan je. Kalau satu sebutan mesti gunakan formula yang kedua. Okey, untuk yang di sini ada ada soalan tak? Ada nak tanya tak? Ini soalan nombor 1 hingga soalan 14. Okey, okey tak? Tak ada. Tak ada apa soalan? Yeah. Tak ada. Tak ada. Okay. Kemudian yang kedua, kita akan ada uh, formula yang kedua di bawah tajuk binomial expansion. Yang ini kalau kita jumpa soalan, kita tengok kurungan tu. Uh, kalau katakan kita jumpa 1 tambah x kuasa negatif 2. Kita jumpa soalan ni. Ataupun kita jumpa 1 tambah x kuasa fraction. Ha maka sama ada kuasa negatif ataupun kuasa maksudnya n element of negative integer ataupun fraction ataupun n element of fraction fraction bentuk a over b ha ni maka kita mesti guna formula yang kedua jangan guna formula yang pertama ni kalau kita nak expand kita mesti guna formula yang kedua okey ha formula dia macam mana Biasa formula yang kedua ni, dia mesti bermula dengan satu kat depan. Bermula dengan satu. Kalau bukan satu, kena tukar juga satu. Okay. Saya tunjuk dulu formula dia. Katakan kita ada 1 plus X to the power of N. Okay. Ini cara nak expand dia. Mesti bermula dengan satu. Kemudian, kita ambil yang N ni. N ni kita akan divide by, kalau N tu satu, maka letak satu factorial. Kemudian kita ambil second term ni. Multiply by X. Ikut kuasa ni. Kasut kuasa ni bawah ni. Satu. Satu. Kalau katakan saya nak teruskan. Maka tadi kita ambil satu N. Untuk yang berikutnya kena ada dua N. Tapi N yang kedua tu kena kurang satu daripada yang asal ni. So kita dah ada two factorial. Sebab ada dua N. Kemudian X kuasa berapa? X ni adalah second term. Kalau ada negative kena letak in bracket negative x kuasa 2. Ha, macam tu. Katakan kamu nak teruskan lagi. Kita akan ambil plus n. Tadi kita berhenti kat sini. Kita tambah satu lagi. Maksudnya daripada kurungan yang last ni, kita kurang satu lagi. Maka kita akan dapat n tolak 2. So kita dah ada 3n. So divide by 3 factorial. Kemudian multiply by x x kuasa 3 ikut bawah ni. 3 sampailah dot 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 maksud dia ada banyak tanpa ada kesudahan okey ha, biasa soalan yang macam ni kalau disuruh expand mungkin dia akan minta paling tinggi pun empat sebutan yang pertama okey dia tak akan suruh expand sampai habis okey ha, boleh ke ni ni dari segi formula contoh nanti kita akan tengok okey kemudian ni yang pertama Biasanya bila soalan yang macam ni, Nanti uh, soalan berikutnya dia mesti tanya uh, Nanti soalan dia mesti Dia akan tanya State State the value of X Biasa dia akan tanya For which uh, Expansion uh, Ni nanti mesti tanya Mesti, mesti tanya Is uh, A ataupun A valid uh, Maksud dia expansion kita ni bukan semuanya kita boleh guna nilai x. Bukannya semua. Okey. Jadi cara kita nak dapatkan uh, kita tengok soalan. Okey, saya bagi contoh. Katakan kalau soalan tu dia menggunakan 1 tambah x kuasa -2. Okey, maka kalau nak jawab soalan ni kita ambil je. Uh, ni sebutan sebutan yang kedua ni. Kamu ambil, kamu letak je absolute value less than daripada jiran sebelah ni. Less than daripada jiran sebelah ni. Yang ni sama ada negatif ataupun positif, letak je. Modulus of X. Less than 1. Less than 1. Ha, ini kaedah eh. Tapi jawapan hari ni kamu kena letakkan penulisan yang macam ni. Maksudnya hilang maksudnya value tu. Okey. Ha. Katakan kita jumpa soalan lain pula. Lah. Katakan soalan lain digunakan 1 minus 2X. Kuasa satu per 4, contoh. Ha, nanti soalan ni mesti tanya. Okay, jadi uh, expansion ni dia akan valid bukan semua nilai. Jadi cara dia, kita ambil je nombor ni, ni second term ni, kita letak absolute value dan less than jiran sebelah dia apa? Satu. So, kita akan dapat dia punya range dia x between negative 1 over 2 and 1 over 2. Ini datang daripada kalau kita jadikan action sebagai tajuk, dua ni bawa ke sebelah kanan. Ataupun kita jumpa soalan dia macam ni. 2 minus 3x to the power of 1 over 2 contoh. Maka kalau kita nak cari range, mudah je. Ambil je the value of 3x walaupun dia ada negatif. Sama ada negatif ataupun positif, kita ambil je positif, letak je the value less than daripada jiran sebelah ni. Maka terus kita akan dapat X between 2 over 3 Kemudian greater than Negative 2 over 3 okay. Ini nanti dalam Ejen nanti kalau katakan soalan subjektif Terus ini Satu markah okay. Markah dia B1 Sebab soalan dia state the value Bila state the value kita nak jawapan dia Maksudnya katakan kamu tak tulis yang ni Terus ke sini maka dapat B1 tetapi okay. kalau kamu Tulis jawapan yang ni Maka dapat B kosong. Sebab kita belum habis lagi. Kita mesti berhenti di sini. Okay. Setakat ni ada soalan tak? Faham ke tak faham? Faham. Okay. Faham. So kalau nak cari range, inilah caranya. Tak payah kita nak pening kepala. Kita ambil yang apa yang kita nampak ni. Less than daripada jiran sebelah kiri ni. Less than. Tak kisahlah positif ke negatif. Tetapi pastikan jawapan dia mesti macam ni. Okey, kita tengok contoh soalan 15 tadi. Okey, kita tengok soalan 15. Okey, katakan um, okay, soalan 15A. Saya ambil dulu soalan 15A ni. 15A. Okey, yang pertama kalau kita tengok soalan tu binomial, kita tengok kuasa dia. Sekarang kuasa dia adalah 1 per 3. Ha, 1 per 3. Maka kita kena pilih formula yang kedua. Yang ada factorial tadi. Okey, ha ni. Ni. Yang ada factorial, yang ada factorial. Kalau kuasa dia positif integer, pilih yang ada CAB. Ha, so ingat bila kita nak expand tu ada dua formula. Nak guna CAB ke ataupun nak guna factorial. Okey, kita tengok kuasa dia. Jadi untuk dekat sini disebabkan kuasa dia adalah fraction, maka gunakan formula yang factorial. Biasa formula factorial ni depan ni mesti satu. Okay, so kita expand 1 plus. Okay, kita akan mulakan dengan N yang pertama. N, N tu maksudnya kuasa dia lah. N kita baru satu, so letak ni. 1 factorial. Kemudian jangan lupa, kita ada second term termasuk negatif. So kena buat in bracket negatif 3x. Kuasa berapa? Ikut yang di bawah ni. Selesai. Tetapi soalan dia mesti bagi syarat. Determine the first Ha, soalan dia sebut the first four term. Maksud dia kalau tak ada syarat ni kita akan expand sampai tak ada kesudahan. Okey, ha, soalan dia mesti sebut. Biasanya dia akan nak biasa dia nak mesti antara tiga atau empat sebutan. Ascending power up X. Ascending power ni maksud dia daripada kuasa yang kecil, contoh X kuasa kosong, X kuasa satu, X kuasa dua, sampai lah X kuasa yang paling tinggi. Okey. Okey, kita sambung lagi ini. Uh, Okey, kemudian kita teruskan lagi. Okey, untuk yang ni, untuk yang seterusnya, kita kena ada satu lagi N. Satu lagi N. Satu lagi N ni, kita kena ambil, uh, ambil nombor yang tadi, yang kita berhenti kat sini tadi. Satu per tiga tolak satu. Satu per tiga tolak satu. Ni terus guna ke kereta je. Berapa? Negatif. Ha, sudah, apa, -apa. Negatif. Dua per tiga. Haa, okey. kita terus tulis. Tak payahlah nak tunjukkan in bracket, one over three, subset to one, close bracket. Tak payah. Benda nilai tu mudah. Jadi kita guna calculator je. Ha, so, nyatakan dua nilai N. So, dah dua factorial. Ya. Sebab dua N. Kemudian, jangan berhenti kat situ. Kita ada satu lagi step. Ambil sebutan yang kedua ni, termasuk negatif, kuasa ikut bawah ni. Dua. Okey, kemudian kita cek soalan apa? Tiga empat. Ni satu, dua, tiga. So, kita perlukan satu lagi. Okay. Tadi kita berhenti satu per tiga. Kemudian nanti dua per tiga. Okay. Sekarang ni kita nak teruskan lagi N. Nak teruskan lagi. Maka kita akan ambil kat sini. Ni nanti dua per tiga. Tolak satu. Tolak satu. So, kita akan dapat negatif. Berapa? Ha, sudah. Berapa? Senang ni? Satu, dua, 3 tiga. Okey, ataupun kita gunakan dalam bentuk improper fraction. Five over three. Kan? Okey. Kita dah ada tiga and so divide by three factorial. Jangan lupa ya, mesti ada factorial. Kalau divide by three, salah. Okey, kemudian kita jangan lupa kita ada lagi yang ni kuasa tiga. Okey, kemudian jangan terlebih rajin pula. nak empat je. So, yang last ni sebenarnya ada lagi ni kita mesti tulis plus dot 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 pastikan tulis tiga kali dot jangan nak menunjukkan dia tu panjang sangat terus plus dot, dot dot dot, dot, tanpa ada ujung salah dari segi penulisan tiga dah cukup okey untuk yang di sini ada soalan tak ada yang keliru lagi macam mana nak guna formula ni ada soalan tak ada tak ada. Okey, ha, macam tu eh. Kemudian untuk yang berikutnya, kita guna calculator jelah. Okey. Kita guna lagu calculator. ha, macam tu lah calculator dia kan. Yang pertama, guna calculator je 1 per 3. Yang ini statistik rupanya. Okey, siap ya. Eh? Okey, kita guna 1 per 3, 1 per 3. Lepas tu darabkan dengan ni. Ha, ini senang sangat ni. Sepatutnya kamu dah boleh kira terus. Jadi untuk yang pertama ni, ini mesti 1 lah ni. Ini 1. Kemudian kita akan dapat negatif X. Ha. Ini kalau darab ni, negatif X. Okey, yang ni terlampau kompleks sangat ni. Okey, kita boleh guna kalkulator ya. Katakan saya guna kalkulator ni. Uh, dalam exam ni tak perlu detail ni. Berapa nilai dia. Kita nak jawapan akhir dia berapa. So guna kalkulator je. 1 per 3. Okey, kemudian darab dengan negatif 2 per 3. 2 per 3. Okay, macam tu. Ini untuk yang ni lah. Kemudian darab dengan 9. Darab 9. 9 datang dia. 3 kosa 2. 9. Okay. Ini untuk nilai yang di atas. Lepas tu jangan lupa kita kena bahagi dengan bahagi dengan 2 factorial. Okay. Untuk factorial kita gunakan yang ni. ni. Yang ni. Yang di bawah ni. Adik ais kuasa minta satu tu tekan shift sebab dia di bawah. Shift ha sama dengan So kita akan dapat negatif So jawapan dia negatif X kuasa 2 Ya ni pun sama Guna go kereta kita akan dapat negatif 5 per 3 X kuasa 3 Plus dot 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 So Okay Macam mana? Ada masalah? Ada salah? Boleh ni? Boleh. Okey, kemudian kita dah expand tadi. Okey, soalan dia tadi dia dah sebut uh, determine the first four term in ascending powers of x. Maksudnya x kuasa kosong, x kuasa satu, x kuasa dua, x kuasa tiga. Ah, ha, maknanya betul tu. Okey, kemudian kita ada soalan berikutnya. And state the range. Nampak? Ah, ha, ini. Ini tadi saya dah bagi nota dah. State the range. Kita nak range of values of x. Syarat dia adalah untuk expansion is valid. Ha, ni kan? Ha, maka tak payahlah kita nak bening kepala. Terus kita guna kaedah tadi. Ha, kita terus kalau nak ringkaskan ni. Okay, expansion uh, valid. Okay, masa bila? Kita ambil je. Absolute value of 3x less than 1. Tetapi jawapan akhir dia mesti tulis less than 1 over 3, more than negative 1 over 3. Macam tu. Jawapan mesti berhenti di sini baru dapat satu markah. Kalau berhenti di sini, tak dapat lagi. Mesti berhenti di sini. Okay. Ha, jadi biasanya kalau kita expand ni untuk kuasa uh, fraction ataupun negatif, soalan ni mesti ada. Ha, kadang, kadang nanti dalam exam mungkin yang ni kamu tak dapat habiskan. Kamu boleh jawab ni ni. Dia tak ada kaitan dengan tak ada kaitan dengan soalan yang ni. So dia berasingan. Ini paling tidak mesti kamu dah dapat 1 markah. Soalan D ni. 1 uh, over 1 minus 2X. Okay. Kita jangan biarkan macam ni. Kalau biarkan macam ni tak boleh expand. Kita mesti tukar dalam bentuk index. Ini kuasa berapa ni? Kuasa berapa? Tisak. Ya <Yeah>, betul. <tik> ha, so hati-hati ya. Jangan biarkan dalam bentuk fraction. Jangan buat 1 per lepas tu guna guna formula. Tak boleh. Dia mesti dalam bentuk kurungan kuasa. Kemudian kita tengok kuasa dia. Kuasa negatif. Maka gunakan formula yang ada factorial. Dia sama ada kuasa negatif ataupun kuasa fraction. Mesti gunakan formula factorial. Ha, kena ingat tu. Kemudian kita expand. So, satu tambah. Kita mulakan dengan N dia. N kita negatif satu. Ini baru satu N. Kemudian second term, jangan lupa, jangan ambil 2x termasuk negatif. Ha, so, kena buat kurungan termasuk negatif to the power of 1. 1 ni datang daripada bawah ni. Daripada bawah. Okay. Uh, okay, kemudian tambah dengan, okay, tadi kita dah ada 1n. Untuk yang berikutnya, kita kena teruskan dengan n yang baru. Negatif 1, turun 1 lagi. Ata ataupun negatif 1, tolak 1 lagi. Kita akan dapat 1 negatif 2. Ini mudah kan? So, 2 factorial. Tapi jangan berhenti kat situ. Ada lagi. Negatif 2x to the power of 2. Soalan nak 4 sebutan. So, ini 1, 2, 3. Ini baru 3. Maka teruskan lagi. Okay, tadi kita dah ada 2n. Kemudian kita tak pasal teruskan satu lagi. Maknanya daripada yang kita berhenti tadi, negatif 2, tolak satu lagi. Mesti dapat negatif 3. Okay. And then divide by 3 factorial. Kenapa 3 factorial? 1, 2, 3. Kemudian second term to the power of 3. Kemudian kita berhenti kat sini sebab arahan soalan dia nak 4 sebutan. Maka jangan biar macam ni je. Dia kena ada plus dot dot dot. Sebab kita punya expansion ni sebenarnya ada lagi. Cuma soalan nak 4 je. Jadi kita kena ikut arahan soalan ok, kemudian nanti kita gunalah calculator, tak payah tunjukkan detail ni berapa nilai dia uh, sepatutnya kamu akan dapat 1 ni, ni 1 ni ok lah kemudian ini negatif darab negatif positif so plus 2x ok, yang ni kalau tak nampak guna calculator lah ok, uh, okay. yang ini akan dapat 4 darab, 4 darab 2, 8, 8 bagi 2, 4 sepatutnya kita dapat positif 4x kuasa 2. Kalau tak, tak tahu nak kira, guna kalkulator je. Ini pun sama. Plus 8x cube. Dan pastikan plus dot dot dot. Hmm, Okey tak? Boleh bang? Boleh. Boleh. Ha, Okey. Okay, macam tu lah. Kemudian nanti mesti ada soalan. Dia nak tanya. Expansion is valid masa bila? Ini soalan yang paling mudah. Sepatutnya kamu mesti dapat paling kurang satu markah. Okay. Bila aa, kamu ambil yang ni. Absolute value of 2x less than jiran sebelah dia. Satu. Tetapi jangan biarkan jawapan ni. Jawapan akhir dia adalah mesti buat macam ni. Kurang satu per dua. More than 91 over 2. Dah. Ni kalau kamu buat ni terus satu markah dah ada. Ini kalau nak ikutkan segi pemakaian dia kita akan buat macam ni. Uh, dua yang pertama betul, K, K1. Ni, ni betul, K1. Yang ni bersama dengan ni betul, K1. K ni dia longgar sikit. Mungkin dalam kamu buat ni, mungkin ada sikit nombor yang salah. Mungkin sepatutnya negatif 2 Kamu tertulis negatif 3 contoh eh, contoh. Maka masih dapat K1. K1 ni dia longgar sikit. Yang penting ada tak kaedah? Ha, kalau kaedah tu ada, kita bagi K1. Walaupun mungkin ada nombor yang salah. Ataupun dekat sini kamu terlupa yang negatif ni. So, okay, Wan. Kemudian, jawapan. Yang ini, satu markah. Kita gunakan markah B ni sebab dia tak perlu jalan kerja. Masalahan pun state dia, suspension. State. bila state je, maka tak perlu jalan kerja. Terus jawapan. Kalau kita kekalkan square root ni tak boleh. Dia mesti dalam bentuk kurungan kuasa setengah. Ada square root, kuasa setengah. Kalau katakan cube root, kena ambil 1 over 3. Okey, disebabkan kuasa kita adalah fraction. Dia sama ada fraction ke negatif ke, mesti guna formula factorial. Tapi formula factorial tu syarat dia depan mesti 1 Maka jangan terus guna formula. Eh, okay? ni jangan terus guna formula. Kita mesti factorize dulu. Kita factorize 4, so kita akan dapat yang baru. 1 plus x over 4. Jadi ni kalau saya darab mesti dapat yang atas ni. Ha, kan? Tapi kita akan buat all in bracket kuasa setengah. Okey boleh ke? Jadi uh, kita dah boleh buat 4 kuasa setengah ataupun square root of 4. Kita akan dapat 2. Kemudian kita akan dapat 1 tambah x per 4 kuasa setengah. Okay. Yang ni kalau kamu buat yang ni, ini dah ada K1 dah. Kat sini. Dah ada K1. Boleh? Eh? Jadi kalau kita jumpa kuasa pecahan, kuasa negatif. Kita tengok soalan, dia bukannya satu. Selain daripada satu, maka step ni kena buat. Okay. Ha, ini datang daripada dua kuasa setengah. Kalau tak, tak nanti guna kereta je. Okey, lepas itu barulah kita guna formula kalau nak guna formula, so jangan lupa kita ada ni 2, 1 plus x over 4. Okay, kita akan letak 2 kat sini tetapi ada kurungan besar. Ada kurungan besar. Okay, kita berasakan kurungan ni, kita gunakan 1 plus n kita yang pertama setengah. Ni baru satu. Tapi jangan lupa kita ada second term ni x over 4. To the power of 1. Settle. Teruskan lagi. Sebab soalan nak empat sebutan. Teruskan lagi. Okey, boleh tak kita sambung ni? Tambah dengan setengah. Kemudian kita ada kurungan yang baru ni. Satu per dua, tolak satu. Satu per dua, tolak satu. Masih dapat negatif. Satu per dua. Kita dah ada dua n, tu letaklah dua faktorial. Kemudian x per empat kuasa dua. Teruskan lagi. Sebab kita ada satu, dua, tiga. Kalau nak empat. Ha, so, tambah lagi. Kita dah ada sampai sini N. Tambah satu lagi N. Ha, sudah kita akan ambil yang ni. Tolak satu lagi. Negatif setengah, tolak satu. Kalau tak hati guna kereta. So, kita akan dapat negatif tiga per dua. Kita dah ada 3N divide by 3 material. Kemudian X over 4. Ini to the power of 3. Sampai situ je tetapi jangan lupa plus dot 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 tiga kali je Dan close bracket Okay ha, Jadi kalau kamu expand ni, ni guna formula dua maka Macam tadi kan? Ya? Macam tadi Okay kemudian Kita teruskan lagi sama dengan dua ni jangan lupa Okay ni guna kekalita Ni asalnya satu dah senang satu Setengah darab satu per empat, jadi satu per lapan kita akan dapat 1 per 8. Ha, nah, macam itulah. 1 per 1 per 8. Kita akan dapat 1 per 8 X. 1 per 8 X. Okay, kemudian teruskan lagi. Uh, yang berikutnya mesti tolak. Kalau ikut logik dia, ni negatif, dia lain semua positif kan? So negatif. Ini kalau tak faham guna kereta lah. Okay. Katakan saya guna kereta ni. Okay, saya nak kira ya ni kita so, guna perleter satu per satu per dua satu per dua kemudian darab dengan negatif satu per dua lagi ha, kemudian darab dengan satu per empat darab dengan satu per empat yes ha, tu yang di atas kita letak sama dengan dulu kemudian kita akan bahagi dengan two factorial Kriteria tu adalah yang ni. Tekan shift. Ha, nah, so kita dapat negatif. Negatif 1 per digi uh, 2. Betul ke? 2 factorial. Okay, betul? 2 factorial. So 1 per 1 per 3 2. Negatif 1 per 3 2. X kuasa 2. Macam tu lah betul ke? Betul tak? Ini satu per empat betul? Satu per empat. Yang ni betul ke ni? Ini saya tertinggal ni. Dia ada kuasa dua eh. Oh saya tertinggal ni. Yang ni ada kuasa dua. Maksudnya nanti kamu guna kereta satu per dua. Darab negatif satu per dua. Darab satu per enam belas. Sebab empat kuasa dua. Boleh? Satu per dua. Darab negatif satu per dua. Darab 1 per 16 Kemudian bahagi dengan 2 factorial Maka yang ni kita kena butuhkan sikit Ini sepatutnya kamu kamu akan dapat 1.28 betul tak? Betul Betul okay, 1.28 yes Yang ketiga ni sepatutnya Kamu akan dapat Nak guna Nak guna 1 per boleh dengan Saya guna 1 per juga lah 1 per Berapa ni? 1024 ke? 1024 X kuasa 3 Dan seterusnya Kemudian jangan lupa Kita ada nombor kat luar ni So kena darab lah Kena darab Maka jawapan hari dia mesti 2 tambah X per 4 Tolak 1 per 64 X kuasa 2 Kemudian tambah dengan X kuasa 3 per 512 plus dot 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 okey nanti kalau ada segi pemakan ni segi pemakan yang ni satu markah ni B1 satu markah yang ini nanti kamu akan dapat dua markah ni yang pertama ni yang kedua kemudian uh, jawapan peringkat awal dia lepas tu bila darab dengan dua jawapan akhir So lebih kurang 5 markah Untuk soalan ni lebih kurang 5 markah ha. Kemudian Ada lagi soalan Ini mesti Dalam agent selalu keluar Expansion Valid Masa bila Masa bagitahulah Okey, yang ini kalau saya refer pada punca soalan, kita ambil uh, modulus of x less than 4. Daripada punca salan. Ni punca salan ni. Ni ni. Kamu ambil ni. Modulus kan. Less than 4. Okay. Nanti kita akan dapat. Jawapan lagi dia x between negative 4 and 4. So benda Bila soalan yang macam ni. Kuasa fraction eh. Bila kuasa fraction. Soalan ni mesti arahkan kita find the first four terms. Mesti dia, dia akan nyatakan. Kalau tak, panjang ni kita nak expand ni. Jadi soalan mesti sebut. Biasanya dia minta empat lah. Okay. So kita akan kita buat dulu yang pertama ni. Okay. Kita ada 1 plus x to the power of 1 over 5. Disebabkan kuasa fraction ya, Ataupun kita jumpa kuasa negatif Mesti guna formula factorial Dan pastikan depan mesti satu Satu tambah Kemudian nilai N Nilai N yang pertama. Ini baru satu. Kemudian jangan lupa second term. Disebabkan ni tak ada negatif, tak payah ambil. So X kuasa satu. Tetap. Kemudian teruskan lagi. Tadi kita dah ada N yang pertama. Kita tambah sikit N yang baru. Maksudnya N yang baru ni ambil satu per lima, tolak satu. Satu per lima, tolak satu. So kita dapat negatif empat per lima. Kalau tak reti guna buku ke Dah ada dua N maka darab dengan x kuasa 2. 2 datang daripada bawah. Soalan nak 4, ini baru 3. Teruskan lagi. Tambah dengan 1 per 5. Okey, nanti 4 per 5. Tadi n kita berhenti kat sini. Kemudian kita darab lagi yang baru. Nanti 4 per 5 tolak 1. Mesti dapat nanti 9 per 5. Ni kalau tak nanti guna kalkulator. Divide by 3 factorial. Kemudian X kuasa 3. Ya, kita berhenti kat sini tetapi kena letak plus dot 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 3 kali. Ini cara penulisan. Kalau kamu buat ni dah ada dua orang akar. Ah, Okey ke? Ada nak tanya ke? Boleh? Boleh. Ah, Okey. Kemudian seterusnya kita bagi tahu jawapan je. Ini kamu guna calculator ke je. Ni guna calculator 1.5, 5 darab negatif 4/5 bahagi dengan 2. 2 factorial. Okey, nanti kamu akan dapat ini saya bagi jawapan je. Tolak dengan 2 per 25 X kuasa 2 Tambah dengan 6 per 125 X kuasa 3 Bila kamu buat sampai sini Paling kurang kamu akan dapat tiga markah lah. Sebab ini dua markah. Ini satu markah. Tak perlu tunjukkan detail. Satu per lima bagi satu. Tak payah tunjuk detail. Tak payah tunjuk detail ni berapa. Tak payah. Terus jawapan je. Okay. Terus jawapan saja. Okay. Kemudian kita tengok soalan. Dia mesti ada sambung ayat dia. State the range of values of X. Syarat dia adalah expansion is valid. Dia mesti ada pasangan dia. Soalan dia mesti ada. Ada kembar dia. Expansion is valid masa bila? Okay, when. Mudah je. Kamu ambil je second term ni. Terus. Less than daripada nilai sebelah kiri tu. Sentiasa guna less than. Dia tak akan jadi greater than. So ini kalau kamu tulis ni satu markah. Ini dari segi pemakaian ni. yang ini dua sebutan pertama satu markah. Dua sebutan berikutnya satu lagi markah. Kemudian jawapan. Kemudian yang ini satu markah. Kita tengok ya. Kemudian mana boleh tanya A. Kemudian dia ada soalan dia. Hence. Hence ni maksud dia dia mesti menggunakan apa yang kamu dapat daripada a mesti guna berbeza dengan kalau soalan kata fine ha, kalau soalan tu fine maka kita boleh guna kaedah lain tak nak guna yang a pun tak apa tapi kalau hence mesti guna daripada a walaupun a ni salah mungkin bila kamu guna ni bila expand tersalah expand sepatutnya mungkin 1/5 kamu dapat 1/15 contoh 1/15 maka bila nak jawab soalan b ni Gunakan balik 1.15 per 15, walaupun salah. Ha, itu maksud dia perkataan hence. Mesti gunakan yang sebelum walaupun salah. Okay. Ha, so hence ni kena hati-hati. Approximate nilai ni. Okay. Jadi kita kita tengok ya. Eh. Uh, okay. Kita akan ubah dulu. Untuk salam B ni. Kita akan ubah dulu. Square root of 31 ni kita boleh tukar kepada 31 kuasa 1 per 5. 1 per 5. Okey, 1 per 5. Kemudian kita kena ubah suai supaya bentuk dia ada bentuk macam ni. Ni, 1 tambah. Jadi kalau kita tengok kat sini, kita boleh try and error lah. Kita boleh guna ah uh, kita boleh guna 32 tolak 1 tolak 1 boleh kan sama tu 32 tolak 1 kan 31 ah ha, dia macam tu dan okay. kemudian kalau nak ikutkan formula kalau nak ikutkan formula kita mesti bermula dengan 1 ha jadi kena ingatlah balik Maksud dia kita kena ubah dengan cara 32 ni kita factorize Kemudian kita akan ubah 1 tolak 1 per 32 Kan? Ataupun saya buat macam ni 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 Kemudian kuasa Kuasa 1 per 5 Kan sama maksud dia saya kena buat ni sebab depan ni bukan satu. Okay? Depan ni bukan satu. Mungkin ada yang terfikir kenapa tak kalau nak senang, kenapa tak ambil satu uh, ataupun kita ambil berapa? Satu. Satu tambah tiga puluh. Mungkin ada yang terfikir kenapa tak ambil satu tambah tiga puluh. Satu tambah tiga puluh. Kan senang tu. Kuasa satu per lima. Ha, kan? Masalahnya, kalau kita ambil 1 per 30, kalau kita compare dengan ni, ni kalau kita compare kan, maksud dia X tu 30. Tadi kita dah check tadi, kita punya range kita mesti di antara negatif 1 dan 1. Maka tak bolehlah kita buat ni. Sebab kalau saya buat yang ni, X kita 30. 30 dah terkeluar daripada range. Okay? Ha, jadi kita kena check lah. Kita ubah, kita pecah nanti ni 31 ni fikirkan mana nombor yang sesuai. Katakan kamu terfikir 1 tambah 30. Memanglah 31. Tapi kalau saya comparekan dengan ni, sebenarnya X tu 30. Masalahnya 30 dah tak ikut syarat ni. Maka yang ni reject. Okay? Ha, jadi kamu kena check jugalah. Cara nak pecah tu memang dapat 31. Tetapi, kena tengok juga kesesuaian. Okay? Antaranya kita akan buat macam ni. So yang ni kalau nak guna formula tak boleh. Okey, kemudian kita boleh tulis sini kita sambung balik. So ini kita akan dapat 32 kuasa 1 5. Kamu boleh tekan kalkulator 32 kuasa 1 5. Nanti kalkulator mesti bagi tahu jawapan dia 2. 2. 2 1 tolak 1 per 32 kuasa 1 per 5. Okey, yang ini sebenarnya dia sama dengan yang ni. Okay. Cuma kita akan ambil X tu adalah negatif 1 per 3, 2. Ha. Boleh ni? Ni saya salin balik. Ya. Saya salin balik. Uh, tadi kita punya expansion kita 1 tambah X. Ni saya salin balik ni. Nanti dalam exam tak perlu lah tulis ni. Saya salin balik. Uh, nilai tadi 1 tambah 1 per 5 X tolak 2 per 25 X kuasa 2 tambah 6 per 1, 2, 5 X kuasa 3. Okey. Jadi bila sampai di sini, kita sambung balik. Bila sampai di sini, kita dah boleh guna expansion ni. Dengan cara ambil X tu sama dengan negatif 1 per 3, 2. Okay. So saya letak 2 kat sini, 2. Yang X ni saya ambil saya ambil X sama dengan negatif 1 per 3 2 Haa nah, Saya ambil ni Saya ambil X sama dengan negatif 1 per 3 2 Gantikan So 1 1 tambah 1 per 5 Kemudian negatif 1 per 3 2 Tolak 2 per 25 Gantikan lagi negatif 1 per 3 2 Kuasa 2 okay. Kemudian kamu ganti lagi Tambah 6 per 1 2 5 Negatif 1 per tiga dua Kuasa 3 Dan seterusnya ha. Ok ha. Boleh ke? Ada salah setakat ni? Sedap ke? Boleh okay. Ini kalau kita nak guna kekulator ni memang susah juga ni Banyak sangat nombor dia saya galakkan kamu guna calculator. Uh, ha, tetapi kamu guna alpha. Kamu guna alpha. Ni. Kan? Ni. Kamu guna alpha. Okay. Ha, kamu guna alpha. Eh. Maksudnya saya akan ambil macam ni. Saya, saya masukkan dulu equation ni. Satu tambah. Satu per lima. Satu per lima. Satu per lima. Kemudian uh, kita gunakan x. X ni adalah yang ni. Ni x. Kita ada x y m. Tapi saya guna alpha. Alpha x. Jadi pada skrin tu kita nampak 1 tambah 1.5 alpha x. Kemudian tolak 2/25. 2/25. Kemudian tekan alpha x kuasa 2. Kemudian tambah. Okey, tambah dengan 6 per 125. Okey, kemudian tekan alpha. Nak panggil X ni kena tekan alpha dulu. Kuasa 3. Okey, ataupun nak gunakan ni pun boleh. Kuasa 3. Okey, kemudian bila kita nak tahu nilai, kita tekan, jangan tekan sama dengan, tekan calculation. Bila tekan calculation, dia tanya X berapa? Masukkan nilai tadi, negatif 1 per 32. Negatif 1 per tiga dua. Ha, nanti satu per tiga dua. Terus kita akan dapat jawapan. Kosong pen, kosong sembilan. Okay. Ha. Boleh? Kemudian jangan lupa darat dua. Darat dua. Darat dua ni sebab ini. Sama dengan, terus kita akan dapat jawapan. Kos, satu pen, sembilan lapan tiga ok, so kita akan dapat sama dengan satu poin sembilan lapan tujuh tiga lebih kurang ok ha, jadi macam tu jadi kalau kita nak senang yang ini kamu masukkan dalam calculator guna alpha, lepas tu tekan calculation, masukkan nilainya Okey. Macam tu lah. Okay. Macam mana? Ada nak tanya? Ada, sir. Tak ada. Okay. Kemudian kita hati-hati lah sebab nilai ni kadang-kadang mungkin terlebih daripada kita punya range. Kalau terlebih, maka yang ni tak boleh gunalah lah. Okay. Kita kena tengok juga. Itu yang, itu gunanya kalau kita cari ni expansion is valid ni. Ni kena ada ni. Okay. Ha, supaya X yang kita pilih tu mesti berada dalam kita punya range. Kalau keluar, maka memang tak boleh guna lagi expansion. Ini saya expand ni untuk soalan B. 1 tolak X per 9. Ini negatif 1 per 2. Maka gunakan formula factorial. Maka kita akan ambil 1 tambah negatif 1 per 2. Ini baru 1 N. Kemudian Jangan lupa kita ada negatif X per 9 Kuasa 1 Soalan dia nak first three term je Nanti soalan kadang-kadang dia -kadang minta 4 kadang-kadang minta 3 so, Soalan dia minta 3 je So tambah lagi Satu lagi negatif 1 per 2 Negatif 1 per 2 tolak 1 Negatif 3 per 2 Bahagi dengan 2 factorial Dan kita akan ambil negatif X per 9 kuasa 2 Uh, kemudian terus kita buat plus dot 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 macam tu je. Sebab dia nak tiga sebutan. Okey, ini saya bagi jawapan dia 1 tambah x per 18 tambah x kuasa 2 per 216. Pastikan tulis plus dot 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 je. Ha, macam tu. Standing power of x and stay the stay the range. Okey, kemudian ini soalan Soalan ni, maksudnya kita expand satu markah. Jawapan satu markah. Kemudian soalan dia, state the range. Okey, maka bila kita nak jawab soalan ni mudah je. Okay. Uh, kemudian kita nak jawab expansion. Yang ni memang ada je soalan ni. Memang ada. Okey, terus ambil je ni. Kamu ambil ni modulus of X over 9. Mesti less than jiran sebelah. Tetapi jawapan akhir dia jangan biar di sini. Jawapan akhir dia mesti tulis, mesti tulis x lebih daripada negatif 9 kurang daripada 9. Mana datang 9 ni? Sebab saya bawa ke sini. Okey. Ha jadi dari segi pemakaian dia yang ini K1 Ini J1 Itu yang tiga markah tu Ini B1